السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه wa man sar ala nahdihi wa ihtada bi hadhihi ila yumiddin amma ba'd fa ya ibadallah ittaqullaha wa ati'uhu wa hayya hamba hamba Allah bertakwalah kepada Allah azza wa jalla dengan sebenar-benarnya dan taatlah kita kepada segala perintah Allah dan jauhi segala larangannya sidang jumaat sekalian di dalam kita mengharungi hari-hari yang penuh dengan cabaran banyak pula godaan-godaan daripada berbagai-bagai pihak ada godaan dari kalangan syaitan yang mengajak manusia supaya mengikut hawa nafsu melakukan kejahatan melakukan benda-benda mungkar dan maksiat ada kalanya datang pula godaan melalui mughriyati dunia daripada godaan-godaan dunia. Di saat itu di manusia terumbang ambing tak tahu nak pergi ke mana. Maka kita jangan lupa qutbur riha. Paksi kepada kehidupan kebahagiaan kita di atas dunia ini dan kesenangan di akhirat duduk di atas satu perkara yang besar sebagaimana yang telah diterang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada An Nu'man Ibnu Bashir radhiyallahu anhuma Nabi sallallahu alaihi wasallam menegaskan ala wa inna fil jasadi mutrah Nabi kata hati-hati ingat di dalam tubuh kamu ni ada seketul daging jika saluhat saluhal jasad kullu kalau baik dia maka baiklah seluruh anggota kalau rusak alat ini maka rusaklah yang lain-lain ala wahyal qalbu iaitu lah hati nurani manusia qalbu di sini dibahaskan oleh para ulama apakah qalbu di sini dengan mana jantung yang duk empam darah tu maka para ulama mengatakan qalbu di sini iaitu lah hati nurani yang Allah pancarkan di situ cahaya keimanan yang menyebabkan orang ini menjadi baik wal iazubillah mungkin terpancar di situ pula cahaya-cahaya yang malap yang dibawa oleh syaitan yang menyebabkan manusia ini terpesong daripada jalan yang benar kita cuba muhasabah di saat kita duduk dalam kegawatan ini hati kita berada di mana berada di mana hati yang ada dalam jiwa kita pada hari ini Al-Imam Al-Alamah Ibn Al-Qayyim Rahimahullah telah menyebut bahawa hati manusia ini ada empat kategori ada empat kategori yang pertama al qalbu Sahih iaitulah hati yang sihat Hati yang segar yang subur disebut dengan nama al-qalbu salim, hati yang sejahtera. Di mana hati inilah yang kita nak milik hari ini. Memiliki hati yang sejahtera inilah orang yang dijamin, orang yang selamat pada hari kiamat nanti insya-Allah. Sebagaimana firman Allah Taala Yauma <tuh> la yanfa'u maalun wa la banun إلا من أتى الله بقلب سليم pada hari yang tidak beri manfaat harta dan anak pinak kecuali mereka yang datang menemui Allah di dalam keadaan hatinya sejahtera sejahtera daripada apa? sejahtera daripada syirik sejahtera daripada segala syubhat yang memesungkan kepahaman mereka daripada jalan yang benar Sejahtera pula daripada sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang keji yang jahat. Dengki kepada orang, buat iri hati, hasad, marah kepada orang, itu semua dia panggil sifat yang perlu kita sejahtera daripadanya. Maka kalau kita dapat hati yang ini. Dan ini yang kita nak gilap. Yang perlu kita ulang kaji dan kita peringatkan di zaman orang ramai yang sakit hati. Kata ahli falsafah, hati sakit mudah diubat. Bawa ke hospital, doktor akan tukar dengan hati lain. Tapi yang jadi problemnya kalau sakit hati. Sakit hati tak ada ubat. Ubat dianya ialah kembali kepada Allah Azza wajalla dan kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banyak berzikir baca Quran sabar itu ubat sakit hati tapi kalau ubat hati sakit boleh bawa ke hospital tuan-tuan cuba ambil yang pertama ini kita cuba nilai diri kita di saat-saat begini supaya kita tidak terperangkap dengan kategori-kategori yang lain yang di bawah ini kategori yang kedua dia panggil Al-Qalbul Mayyit Allahu Akbar hati yang mati ini diistilahkan dengan nama mayat hidup. Tuannya berjalan tapi hati sudah mati. Hati yang sudah mati ini, hati yang kita bimbang hari ini. Orang yang tidak mau lagi mengabdikan diri kepada Allah. Orang ini tidak mau lagi ikut perintah Allah. Orang sebut ini dalam Quran kita tak pakai. In dalam hadis kita tak ambil. Ini tak baik kita tak dengar yang kita dengarnya apa yang diserasi dengan jiwa dengan nafsu yang al-ammaratu bisu yang mengajar supaya melakukan benda yang tidak baik hati yang mati ini cukup bahaya hati ini akan membawa tuannya ke dalam raka wal-iyazubillah kategori yang ketiga qalbun lahu hayatun wabihi illatun lahu hayah wabihi illah Yang ketiga ini hati sekali hidup tapi ada penyakit. Boleh jadi ini yang ada pada kita. Nak ambil yang pertama tadi salim tidak semudah yang dicakap. Cuba tuan ingat balik dalam siri khutbah yang lepas. Ketika saya membincangkan tentang al-ukhuwah filah. Persaudaraan Islam bagaimana contoh-contoh yang telah kita tunjuk sehingga mereka mendapat darjat duduk di bawah bayangan aras pada hari kiamat hati yang mati ini jelas wal'iyazubillah kita tak mahu tetapi bagaimana nak mengubati hati yang ada pada kita ini yang disebut dengan nama lahu hayatun wabihi illatun hidup hati tapi ada penyakit ketika kita sayang kepada Allah ketika kita beriman kepada Allah kita duduk dalam majlis ilmu dalam majlis zikir Alhamdulillah ketika itu iman kita mantap kita terasa kerdil di hadapan kuasa Allah kita terasa takutnya aku kepada siksaan Allah kita akan terasa bagaimana aku nak masuk dalam kubur dalam keadaan ibadat yang tidak begitu banyak maka sedarlah insaflah syukurlah ketika itu hati kita masih hidup tapi tidak selamat di hadapannya jalan yang berliku berlubang-lubang seperti sebahagian daripada jalan raya di kampung kita lubang sana lubang sini yang akhirnya jatuh ke dalamnya maka di sana terdapat syubuhat perkara-perkara kesamaran perkara-perkara yang sukar untuk kita menilai ini baik atau ini buruk Kadang-kadang kita nampak dengan mata kita benda ni baik. Tapi apabila disogok dengan sedikit habuan dapat duit ke dapat apa-apa sumbangan orang beri terkabur mata tak nampak. Penilaian sudah sudah sengit. Neraca timbangan tidak lagi menjadi satu neraca yang adil. Maka di sini kita perlu ubati. Maka hati ini perlu diubati. Al-Imam Muslim telah meriwayatkan satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa Nabi kita beri peringatan kepada kita? Nabi kata tu'radul fitanu 'ala al-qulub kal 'udan 'udan. Akan dibentangkan di atas hati manusia ini fitan ujian-ujian. ...cobaan-cobaan, fitnah-fitnah akan diletak dalam hati manusia. Kal udan ...seperti tikar satu demi satu dibawa. Kita beriman, kita baca Quran, tiba-tiba datang ujian. Ia mengaburkan pandangan kita, ia mencelarukan pemikiran kita. Ketika itu kita tak tahu nak bawa ke mana. Fa ayyu qalbin usribaha nukita fihi nuktatan sauda. Mana-mana hati yang menerima fitnah. Semua orang kata kita sumbat masuk dalam telinga dan kita percaya belaka. Semua ketah-ketah iklan yang dibawa kita terima dan kita gantung belaka. Semua apa yang dikata dalam radio dalam TV menjadi sumber rojokan kita. Tak boleh nak tapis, tak boleh nak teliti tidak ada pemikiran sendiri yang boleh membuat penilaian maka ketika itu fitnah akan masuk dalam hati dan hati ketika itu akan dititik dengan satu titik gelap titik hitam wa ayyu qalbin ankarha nabi kata mana-mana hati yang cuba menepis bila kita tengok ada fitnah datang kita tepis ini tak boleh macam mana cerita-cerita macam ini yang tidak ada bukti, yang tidak ada, yang tidak ada ini kita cuba boleh? Tak. Kita lawan. Ketika itu akan dititik dengan warna putih. Maka hati terbelah dua. Satunya gelap, sebelahnya putih. Allahu Akbar. Apa akan jadi? Kalau sampai peringkat ini. Dalam hadis yang lain disebut apa? Ula ya'rifu ma'rufan wala yungkiru mungkaran Jadi hati yang putih Alhamdulillah Fala tadurruhu fitnatun ma damati samawati wal Hati yang bersih yang boleh menolak segala benda-benda karut -benda Kefahaman yang tidak betul Maklumat yang salah Ajaran-ajaran sesat yang mari kita boleh tepis Maka kata Nabi hati ini tidak memberi mudarat Ujian yang datang dan mereka akan kekal duduk di atas landasan yang baik selagi ada langit dengan bumi tetapi hati yang hitam wal iazubillah hati yang hitam satu hari ditambah setiap hari bertambah kehitamannya la ya'rifu ma'rufan mereka ini tidak akan lagi mengenali perkara yang baik wala yungkiru mungkaran dan tidak akan tahu apa itu benda mungkar illa ma usriba min hawa kecuali apa yang diikuti oleh hawa nafsu hadis ini dalam riwayat Imam Muslim dalam cerita lain pula Al Huzaifah ibn al Yaman radhiyallahu anhu seorang sahabat mengatakan al qulubu arbaatun hati manusia ada empat kategori qalbun ajrat hati yang bersih yang suci daripada pemikiran-pemikiran yang karut suci daripada berfikir lain daripada Allah Azza wa Jalla dia hanya tunduk dan patuh kepada Allah fazalika qalbul mu'min itu hati orang yang beriman wa qalbun aghlaq hati yang tertutup itu hati orang kafir seperti yang kita sebut awal tadi wa qalbun mankus hati yang terbalik fazalika qalbul munafiq wal iyaz billah itu hati orang munafik terbalik sekali duduk ni sekali sini terumbang ambing tidak ada pendirian yang tetap arafa summa ankara wa absara summa ama dia tahu kemudian dia engkar dia tahu dia tengok kemudian dia juga lawan ini dia panggil hati munafik hati yang berbolak balik yang keempat hati yang bertembung di antara dua kumpulan yang baik ada yang tak baik ada maka inilah hati yang perlu kita tangani yang perlu kita ambil Allahu Akbar apakah sebab itu kategori apakah sebab sebab-sebab fitnah datang ke dalam hati manusia ni di antaranya fitanus syahwat fitnah ikut hawa nafsu. Saya tak kira apa pun asalkan saya dapat, beres. itu yang kita kira halal ke haram ke, betul tak betul, bukan perkiraan yang penting boleh. Satu lagi fitanus syubhat lah, pemesongan maklumat fakta yang dibawa kepada kita. Orang mari mengajar ajaran sesat pun kita boleh terima. Orang bawa kepahaman-kepahaman yang karut seperti pahaman syiah pun kita boleh ambil. Bawa mari tarekat-tarekat melampau pemujaan kepada toksih pun kita terima. Di zaman-zaman seperti sekarang ini, bawa maklumat-maklumat yang tak betul pun kita ambil juga. Walaupun orang ini tak tahu apa asalnya, tapi setelah ditabalkan, diberi jawatan ustaz, masuk kampung, masuk bandar, cerita kepada kita, habis kita terima belakang. Allahu Akbar ini hati masuk rusak hati manusia dengan sebab syubhat dengan sebab adanya kesamaran maklumat yang telah dibawa masuk ke dalam hati oleh pembawa-pembawa ajaran sesat dan pembawa maklumat yang memang tidak betul. Maka ini semua merusakkan hati. Itu sebab maka hati akan menjadi rusak. Madar punca besar penyakit hati datang daripada fasadul ilmi yang pertama rusak ilmu maklumat yang kedua fasadul qasdi rusak niat awak buat apa buat kerja kuat-kuat ni sampai tengah malam tak tidur buat apa apa sebab kita nak buat apa kerja tak ada apa habis buat kerja untuk apa orang bagi RM50 rokok sebuku ambil tengok tarah kita dulu Itukah saja hidup kita atas dunia Jangan kita rendahkan taraf kita seperti taraf Kambing ataupun lembu yang kita pelihara Yang kita bagi makan nak suruh dia gemuk sebab kita nak semelih Kalau kamu manusia yang ada pemikiran Setiap kerja yang kita buat Mesti ada matlamat dan ada tujuan Aku buat kerja ni kuat sampai tak tidur malam. Tujuan apa? Kerana nak mempertahankan Islam daripada dicabul nak mempertahankan negara ini daripada pencerobohan nak mempertahankan negeri kita ini daripada masuk benda-benda mungkar dan maksiat kita dapat pahala insya Allah dengan kerja yang kita buat tapi kalau kita kerja keras apa berkelahi dengan orang balah dengan jiran tetangga semata-mata kerana nak mempertahankan 450 ringgit lah terlalu murah saudara 50 ringgit sekali masuk restoran Lepas tu kamu pergi ke tandas, itukah nilai hidup kita di atas dunia? Itukah nilai hidup kita di hadapan Allah Azza wa Jalla? Biarlah kita letak semua gerak kerja kita berdasarkan kepada ilmu, maklumat yang tepat berdasarkan kepada ilmu dan qasad niat yang betul untuk mempertahankan agama Allah barulah kita buat kerja kalau tidak tak payah buat tidur lebih baik daripada kita buat kerja yang sia-sia Daripada kita buat satu kerja yang boleh mengundang kemungkaran dan bala Allah Ta'ala ke atas kita sendiri selepas daripada kita mati. Dan waktu kita hidup pun tidak dihormat oleh manusia. Waktu kita hidup pun tidak mendapat tempat mana di atas dunia ini. Orang lain lebih senang, lebih kaya. Kita hanya menjadi pak turuk yang tidak ada apa-apa. Allahu Akbar. Akhirnya, kata para ulama' Fakullu fasadin halla bil ummati semua kerusakan yang berlaku dalam umat ini maradduhu ila amradil qulub puncanya mari daripada penyakit hati yang kita boleh katanya angkara kalbu kotor angkara kalbu kotor hati yang kotor mereka sanggup melakukan apa saja asalkan dapat apa yang kita nak kita tidak boleh terlepas kata di Abdullah Ibn Mubarak rahimahullah ra'aitu az-zunuba tumitu al-qulub wa qad yurisu az-zul idmanuha wa tarku az-zunub hayatul qulub wa khairul li nafsika isyanuha aku tengok dosa ini mematikan hati bahkan membawa kepada kehinaan orang-orang yang sudah ketagih dengan melakukan dosa dan maksiat meninggalkan dosa hidupnya hati maka sebaik-baik yang kamu lakukan untuk diri kamu ialah tinggalkan segala maksiat inilah yang dibincangkan oleh asal ulama-ulama tazkiyatun nafs dia kata manusia hari ini tak sedar diri tak sedar kalau sakit tubuh langsung kita pergi cari hospital tapi kalau sakit hati Kenapa tidak jumpa dengan bomoh-bomoh dengan tabib-tabib dengan doktor-doktor yang pakar yang boleh mengubat hati kita dengan zikir dengan taubat dengan kita kembali kepada Allah Azza wajalla barulah kita selamat kalau tidak kita akan kecundang kita akan duduk dalam kehinaan di atas dunia dan lagi hina kita di akhirat wal'ayyazubillah a'udzubillah a'udzu minasyaitanir rajim ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa shifa'un lima fis-sudur wahudan warahmatul mukminin wahai manusia telah datang kepada kamu peringatan daripada Tuhan kamu Allah dah peringat pada kita ini halal ini haram ini baik ini tak baik wa shifaul lima fisudur Allah taala beri ubat penawar apa yang dalam hati kamu iaitu dengan kita beriman taat wa rahmatul lil mukminin dan merahmat pada orang yang beriman di antara kemungkaran yang banyak berlaku di saat ini yang menjadi kewajipan kepada kita menegur, memberi nasihat dan peringatan ia itulah tersebarnya menyebarkan menabur menggantung meletak di tepi-tepi pintu rumah orang di atas kereta dalam tong surat, peti surat gambar-gambar lucah CD-CD video kai-kai rentang yang menghina orang dan apa saja perkara yang berlaku saya rasa amat sedih cukup terharu dan terkilan tengok kepada kebodohan dan kebiadaban sebahagian daripada anak-anak orang kita yang sanggup mengambil upah 42-30 ringgit satu malam kerja dia gantung di tepi jalan Kai-kai spanduk yang menghina orang Subhanallah alazim, tuduh orang ini berzina, bawa CD masuk dalam peti surat, letak di depan tak depan rumah orang, paksa pegawai-pegawai hadir untuk menjelaskan perkara ini. Ini semua kemungkaran yang dibuat untuk memperbodohkan rakyat ini semata-mata nak mempertahankan kursi yang mereka pertandingkan. Saya tidak tahu hati apa manusia seperti ini. Kulub hati rupa rupa manusia tetapi qulubul iftiras tapi yang mempunyai hati yang begitu Kanas pilihan raya yang dianjurkan oleh negara ini mengikut perlembagaan rakyat diberi kebebasan untuk memilih siapa yang mereka nak itu hak rakyat warga negara ini berhak memilih dan berhak mendapat kebebasan sepenuhnya nak pilih ah, siapa yang mereka nak kalau orang nak bertanding masuk pilihan raya, masuklah mengikut perlembagaan yang ada. Tulis besar-besar kat tepi jalan, kami ingin melakukan sekian-sekian. Bawa juta janji, tak apa. Kalau tak tunai, rakyat boleh hukum nanti selepas pilihan raya. Bawa lah janji masuk kampung, tak apa. Kalau kamu terlupa, Nabi kata tanda orang munafikin apabila berjanji tidak tunai. Bawa apa saja. Tapi nak menang dengan menghina orang nak menang dengan menulis perkataan-perkataan yang mencarut mencela memfitnah pada orang ini satu jinayah dalam agama tuan-tuan yang ada bersama dan yang dengar dalam rakaman ini nasihat kepada anak-anak kita kawan-kawan kita sahabat-sahabat kita jiran tetangga kita jangan buat kerja mana-mana orang yang ambil video menuduh orang berzina kamu tolong sebarkan pergi letak atas kereta orang dalam peti surat orang kamu juga bertindak menuduh orang itu berzina walaupun kamu tidak ada saksi Kalau kamu ambil kain rentang kamu pergi gantung di tepi jalan buat penghinaan kepada orang walaupun kamu ambil upah tapi kamu sekali dengan bos kamu yang mengajar supaya melaku biadab dalam masyarakat Ingat bukan RM30 harga. Bukan RM30 Allah Taala sebut dalam Quran innalladhina yuhibbuna an tashi fahisah Orang-orang yang suka menyebarkan benda-benda keburukan dalam masyarakat. Hari ini kita kalau kita pegang sabar kita malu nak buka depan anak kerana gambar-gambar lucah dalam sabar. Ini hantar ke rumah pula anak ambil CD masuk dalam komputer masuk dalam kereta keluar gambar subhanallah. Ini semua pembuat kerja ini adalah orang yang tasyi'ul fahishah orang yang menyebarkan kemungkaran benda keji dalam masyarakat kalau orang seperti ini kita biarkan memerintah negara kamu tengok kehancuran akhlak anak-anak pada masa depan kita terima demokrasi yang ditinggalkan oleh British tapi dengan adab dengan peraturan bukan dengan kebiadaban bukan dengan mencaci mencela bukan dengan penghinaan kepada orang seperti yang dilaku pada hari ini tuan-tuan kena ingat semua kerja kita kita main dalam Facebook like sebarkan gantung poster dan sebagainya perkataan-perkataan yang menghina menuduh orang yang menyebabkan masyarakat hari ini menjadi qazifun orang yang menuduh orang tanpa bukti Allah Taala sebut dalam surah al-Quran allazina uh, orang yang menuduh orang yang beriman melakukan zina kemudian mereka tidak membawa empat orang saksi mereka ini telah dikira fasik dan orang yang tidak diterima saksi mereka di hadapan Allah azza wajalla mengapa mengajar masyarakat menjadi orang penuduh orang Mengapa kamu menyuruh masyarakat ini menjadi manusia yang fasik yang tidak diterima kesaksian mereka? Ini adalah satu jenayah yang dibuat pada masyarakat. Nak main pilihan raya masuk secara baik. Tapi kalau menghancurkan akhlak masyarakat menjadikan masyarakat ini masyarakat yang tidak bermoral menuduh orang sana sini ini satu jenayah menyokong orang seperti ini juga satu jenayah yang besar kepada tuan-tuan saya bercakap di atas nama agama di atas Al-Quran dan Hadis yang Allah sebut lam tuqbalu lahum abada wa ulaika humul fasiqun orang yang menuduh orang ini tidak diterima saksi dan mereka dikira orang yang fasik di sisi Allah azza wajalla ini perbuatan-perbuatan yang mungkar tak payah lah duk gantung sana sini hati manusia bukan boleh dibeli dengan kain rentang hati manusia bukan boleh dibeli dengan sidi-sidi yang kamu sebarkan hati manusia boleh dibeli dengan kebaikan yang kita buat boleh dibeli dengan kebenaran dengan apa yang kita tonjolkan kecuali orang-orang yang tidak berfikiran yang waras sahaja yang akan termakan yang akan terumpan dengan perkara-perkara yang sedemikian. Para jemaah sekalian, kita manusia ada marwah diri. Kita orang muslim ada kehormatan diri. Inna dima'akum amwalakum wa a'radukum haramun 'alaikum kehormatiumikum haza. Nabi sebut dalam Hajjatul Wada' darah kamu harta benda kamu kehormatan diri kamu haram untuk disentuh tapi kalau ini permainan bahkan kita tengok harta benda manusia juga tidak aman kereta-kereta dipencah pecahkan ambil batu lontar pecah kereta apa salah kereta kalau kereta salah GPJ ada boleh saman dia apa mu duk lontar kereta orang adakah kereta ini sekak rumah kamu sekak depan pintu kamu ataupun dia duduk di tepi jalan yang biasa dia letak disimbah cap ke rumah orang Allahu Akbar ini satu gejala moral yang cukup berat di dalam negara demokrasi kalau kita tak boleh menerima masalah ini kita istihar sajalah bubarkan demokrasi buat negara yang tidak ada demokrasi lagi senang tapi nak main demokrasi belajarlah dengan Tok Guru besar kamu orang putih mereka kalau nak pilih raya dia beri kelebihan beri masing-masing boleh bercakap dengan bebas nyatakan apa projek yang kamu nak buat nyatakan apa manifesto yang kamu nak tapi kalau main ini macam kita lihat anak-anak muda kita akan hancur orang-orang tua juga percaya dengan fitnah-fitnah yang ada. Kalau betul orang yang dituduh itu mungkar buat perkara ini bawa ke mahkamah biar mahkamah yang putuskan bukan dibawa video masuk dalam kampung dalam bandar. Siapa saja kita tak kira. Saya sebut ini bukan di atas dasar apa warna? Semua orang jangan buat kerja yang mungkar, kerja yang dahsyat seperti ini. Para jemaah sekalian, kembalilah kepada Allah. Lama mana kita hidup atas dunia ni tak lama. Kita hidup hanya sekejap. Lepas ni kita mati, orang mati, orang yang buat video, orang yang buat poster, orang yang buat kain rentang, orang yang buat buat ni dengan orang yang menyokong, dengan orang yang tolong gantung, tolong sebar sama je dosa dia. Ingatlah di hadapan Allah kamu akan ditanya. Wattaqu yawman turja'una fihi Allah Takutlah pada hari yang kamu akan dikembalikan kepada Allah kamu akan dibalas apa yang kamu lakukan tak cukup dengan 30 20 ringgit tak cukup dengan sekotok rokok yang kamu diumpan hanya kerja gantung poster tak tahu apa benda Allahu akbar la ilaha illallah pada hari Jumaat banyakkan selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna alannabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وامامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله ورضَ اللهم عن خلفائه الراشدين وعن الصحابه اجمعين والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وجودك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات Allahumma Rabbana la tuzik ulubana. Ba'da izhadeitana wahablana min ladun karam. Innaka antal wahab. Rabbana atina fid dunia hasanah. Wafil akhirati hasanah. Tawakina azaban nar. Wa sallallahu wasallam. Wa barak ala Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.